Habis tu motif I letak susu pekat kat situ. Mama, tahu tak apa beza awak dengan pisau ni? Tak tahu. Tak tahu. Okay, beza dia, pisau ni menyakiti saya. Awak menenangkan saya. Wah! I tak sangka saya dah akan bagi pick up line macam tu. Okeylah, nak pick up hati Ama. Tak pergi kan kalau suruh kemai rumah. Satu hari kemai rumah. Hai, jangan lupa saksikan saya Shenaya dalam rancangan Ujian Menantu hanya di Awesome TV. Memang awesome.